akan membaca yang dianjurkan oleh semua sekolah. Pada hari ini, 28 Februari 2019, SK Bali akan mengadakan majlis perasmian program bintang peringkat sekolah. Jom bersama saya, Wan Nur Aliani dari Pricement Channel untuk mengikuti laporan sepanjang program tersebut. Jom! Merupakan majlis tahunan kita. Semua dah tahu lah. Biasa tiap tahun memang kita akan buat majlis pelancaran program. Program apa? Nilam. Nilam tu apa Nilam? Nilam beria Nilam. Siapa tahu Nilam? Sufi pegang video ni. Pegang sampai habis video ni. Alia, gambar ni. Nama. Tak nak buka, sorry, sorry. Hey. Paman. Hey, tak nak buka ni, Alia. Kepada semua yang merayakan perasmian Nilam pada hari ini. Sekian sahaja laporan daripada saya.